Apa yang saya ada hari ini ialah generasi terbaru Royal Enfield dengan enjin paling moden mereka, Royal Enfield Interceptor 650. Royal Enfield mungkin kita kenali sebagai jenama daripada India, tetapi ia sebenarnya bermula di United Kingdom dalam tahun 1901 dengan model pertama mereka, Royal Enfield Bullet. Dalam tahun 1955, Enfield Cycle Company, namanya ketika itu, bergabung dengan Madras Motors untuk menghasilkan Enfield of India. Tahun 1957, Enfield of India membeli kesemua mesin-mesin untuk membuat Bullet dan dibawa ke India. 1962, kesemua komponen untuk membuat motosikal Bullet dihasilkan di India. CKD 100%. Dan dalam tahun 1999, Enfield of India menggunakan nama Royal Enfield untuk kesemua produk-produk Royal Enfield. Bab ini Mat Salleh tak puas hati, dia tariknya company India ni ke mahkamah untuk disaman. Tetapi Enfield of India telah menang dan Royal Enfield yang kita kenal hari ini bermula daripada saat itu. Dan sekarang ini Royal Enfield mempunyai kilang-kilang yang berada di Chennai, India. Anda juga boleh membeli produk Royal Enfield dari lebih 50 negara di seluruh dunia. It has become a global brand. Dan yang paling best sekali, Royal Enfield mempunyai satu dealer di Milwaukee, in the heartland of Harley Davidson. Itulah jenama India sekarang ini yang memang sangat global, sangat popular dan saya sangat respect mereka. Dan apa yang saya ada hari ini ialah generasi terbaru Royal Enfield dengan enjin paling moden mereka, Royal Enfield Interceptor 650. Interceptor 650 dilancarkan dalam tahun 2018 dan ini ialah model moden pertama Royal Enfield dengan enjin silinder berkembar. Ia direka di pusat teknologi Royal Enfield di Bruntingthorpe di Leicestershire, England. Interceptor ini sebenarnya ialah sebuah motosikal konvensional dan ia ada kembar dia, iaitu Continental GT yang lebih merupakan sebuah cafe racer. Enjin 648cc kembar selari ini disejukkan oleh udara dan juga minyak. It's an air and oil cool. Single overhead cam dengan 8 injap dan mampu menghasilkan 47 horsepower dan 52 Newton meter of torque. Transmisi juga ialah transmisi paling baru daripada Royal Enfield. 6 kelajuan dengan slipper clutch. Ini sebenarnya ialah gearbox 6 speed pertama Royal Enfield. Tangkinya 13.7 liter dan ia mampu pergi lebih daripada 250 km. Komponen brake adalah daripada anak syarikat Brembo, iaitu Bybrae, dan dia juga datang dengan sistem ABS 2 channel daripada Bosch. Roda-roda pula ialah 18 inci menggunakan tayar bertiup di depan dan belakang dan halaju maksimum yang boleh dicapai melebihi 160 km sejam. Antara pesaing utama Royal Enfield ini ialah Kawasaki W800 yang mempunyai 47.3 horsepower, juga menggunakan enjin kembar selari, dan juga Triumph Bonneville T100 dengan 54 horsepower tetapi enjin yang lebih besar, iaitu 900cc, kembar selari liquid cool. Riding position untuk Interceptor ni memang sangat relax. Seat dia nampak firm tapi tak. So untuk orang berat macam saya, saya rasa seat dia kena tebal lagi sikit. Handlebar dia tinggi just nice, so kita tak payah membongkok. This is not the cafe racer. The Continental GT comes with the clip-on handlebar, so dia duduk rendah, tunduk.
Yang ini tak, yang ini duduk tegak macam biasa, memang relax. Dan meter yang ada kat depan saya ni sangat simple, 2 meter analog dengan 1 screen LCD yang bagi tahu trip meter, odometer dan juga fuel. So cukuplah tu. Clutch dia menggunakan kabel dan ada slipper clutch, dan clutch dia memang sangat natural. Dia tak macam F850 GS ataupun versus X250 di mana clutch dia tu rasa macam ada rubber band kat dalam tu. Yang ini memang saya tahu kat mana clutch tu nak gigit. And walaupun gearbox 6 speed ni gearbox baru, tapi dia memang tukar dengan cara yang sangat mudah. Pendikit dia, the throttle, memang rasa linear. Power dia tak datang membuak-buak. Power dia just nice je, relax je, santai. Tapi walaupun dia santai, relax, there is enough torque untuk kita keluar daripada corner dengan cantik, dengan selesa, dengan sedap. The torque allows me to pull out of corners in confidence. Dan untuk saya bawa di highway, untuk memotor, torque dia just nice. Memang there's little flaw to this engine, walaupun ini engine baru. Brake depan belakang, disc, caliper daripada Bybrae, dia tidaklah menggigit dengan begitu kejam. Dia tak grabby, dia very linear juga, sesuai untuk kegunaan dia dan genre dia. Brake dia ni dengan ABS dia pun tidak mengejutkan. Dalam emergency pun saya try, memang tak mengejutkan. Brake dia works as it is supposed to be. Relax je. Dan dalam bandar macam awak tengok sekarang ni, saya tengah maneuver, mudah, ringan. There's enough leverage from this wide handlebar. Berat dia pun banyaknya dekat bawah, so it feels very natural. Dengan bentuk tradisional klasik ini, it also comes with an old classic problem. Tayar. Dia menggunakan tayar Pirelli bertiup dengan tiup. Ini bermakna kalau pancit tayar ni, jenuhlah kita nak tukar tiup. Itu saja satu problem yang saya rasa saya tak berapa gemar. If it comes with a tube tires, wah, bolehlah jalan jauh dengan hati banyak senang. Harga dia sebenarnya berbeza mengikut cat tangki dia, tapi bermula daripada RM45,270 sehingga RM45,870. So, do I like this bike? Yes, I do. Ini ialah alternatif yang jauh lebih murah daripada Kawasaki W800 dan sangat murah berbanding dengan Triumph Bonneville dengan harga RM45,000 brand new, dan dia datang lengkap dengan warranty dan apa semua itulah. Okey, so anda boleh melawat Royal Enfield punya showroom di Shah Alam. Memang cantik. Sekian saja daripada saya, Hazli Samsuri, sehingga kita ketemu lagi. Ride safe. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.